menghampiri platform 2 menuju ke Kwasa Central. The arriving train at platform 2 towards Kwasa Central. Stesen berikutnya, Pasar Seni, Stesen Pertukaran Kendaraan Kelana Jaya dan Stesen Sambungan KTM. Next station, Pasar Seni, Interchange Station with Kelana Jaya Line and Connecting Station KTM. Anda akan tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with Kelana Jaya Line and connecting station to KTM Line. Exit to the right door. Yeah.